pecahan kesalahan seperti yang diminta oleh yang berhormat bagi tahun 2019, bagi tahun 3RM telah menerima 34 kes yang mana pecahannya adalah seperti berikut. 3 telah pun dijatuhkan hukuman, 6 sedang dibicarakan, 9 dalam tindakan jabatan peguam negara, 4 masih lagi dalam siasatan polis diraja Malaysia, dan 12 di NFA ataupun No Further Action. Berkenaan dengan garis panduan, pada ketika ini Kementerian Dalam Negeri mempunyai SOP untuk menjalankan siasatan bagi kesalahan penghinaan agama berdasarkan peruntukan dalam kanun keseksaan, akta hasutan dan akta komunikasi dan multimedia. Kementerian tidak akan berkompromi sekiranya sebagaimana saya sebutkan tadi, sekiranya ada pihak-pihak yang cuba memainkan isu-isu yang telah disebutkan tadi, dan kita akan ambil tindakan yang tegas, khususnya mereka-mereka yang sering melakukan provokasi. Bukti dia, Tuan Yang Dipertua, kalau saya boleh jelaskan juga di sini, dari segi kaum, kalau boleh saya tambah, Melayu sejak kita telah, kaum Melayu kita telah ambil suspek yang telah kita ini, ada 7 orang, Cina 6 orang, India 6 orang, lain-lain 3 orang, bermakna ada 22 orang. Maknanya kalau tengok daripada apa yang kita telah siasat ini, merentasi batasan kaum dan agama, kalau mereka itu melakukan perkara-perkara yang boleh menyentuh sensitiviti agama dan kaum di negara ini, tindakan yang tegas akan kita ambil. Terima kasih.